咖喱羊角豆、红汁鸡、三八鱼，还有青菜和白饭。谁说天下没有白吃的午餐？加码说这些通通都可以让你白白拿、白白吃，不用给钱，还可以尽情吃到饱。是的，加码最新力作在吉隆坡的扎兰巴巷开了这家一马非政府组织餐馆，每逢周一至周五早上11点到下午3点，欢迎大家来吃免费午餐，先到先吃。而且加码说他已经收到了匿名善心人士的巨额捐款，可以赞助大家白白吃3年。Bermula semalam, ya, kami telah pun siap mempunyai dana untuk 3 tahun. Kami mempunyai bajet yang sudah cukup untuk 3 tahun beroperasi. 啊，不过加马先生，我们华人俗语有句话说，哪里可能有这么大只的蛤蟆满街跳哦？免费午餐这么好康，背后有没有什么政治议程哦？大选要到了，所以才来请吃是吗？Ianya tidak langsung melibatkan pilihan raya. Saya mengalu-alukan semua orang datang, tak kira pahaman politik daripada DAP, daripada PKR, daripada PAS dan sebagainya, asalkan ianya rakyat Malaysia. 哎呀，大家不要小人之心啦。加码说请大家免费吃午餐，没有政治议程，才不管你是火箭人、蓝眼人还是月亮人，只要你是大马人都无人欢迎你来吃，只要吃完记得自己洗碗就好了。而会突然转性这么好人，加码说那是因为他2个月之前刚刚过世的好朋友给了他很有启发性的人生体悟。kesedaran ini datangnya daripada sahabat saya, ya, rakan perniagaan saya telah pun meninggal dunia 2 bulan yang lepas. Apa pun yang kita lakukan dalam dunia ini, berapa banyak pun harta dan duit yang kita cari, akhirnya ya, tidak pergi ke mana. 生不带来，死不带走，人生在世有多少钱都好，死了都带不进棺材。是的，这句话实在发人深省。